Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Cikgu Cikgu Fendi untuk kita sama-sama membincangkan buku aktiviti matematik tahun 3. Okey, untuk hari ini Cikgu akan membincangkan satu lagi tajuk yang baru, iaitu untuk unit 7, iaitu tajuk bentuk. Dan untuk kali ini kita tengok subtopik dia, iaitu prisma dan bukan prisma. Okey, sebelum kita mulakan pembincangan, Cikgu nak semua buka dulu buku aktiviti muka surat 129. Okey, dah buka. Okey, kalau dah buka, kita cuba selesaikan aktiviti 1. Okey, aktiviti 1 dia suruh kita padankan. Padankan ni mana dia suruh kita suaikan. Okey, ni ialah apa ni? Apakah nama bentuk ini? Okey, sebelum ni kamu dah tengok, kamu dah belajar semasa di tahun 2. Kalau tahun 2 kita kenali dengan nama apa ni? Segi empat, empat ataupun kuboid. Ni kuboid, yang ni kubus. Tetapi untuk tahun 3 kita akan belajar prisma. Okey, prisma. Jadi ini ialah prisma segi empat. Jadi yang mana yang bentuk dia sama? Okey, ni bentuk dia sama garis. Dan ini ialah prisma segi empat. Okey, yang ni bentuk yang sama adalah di sini dan segi empat. Yang ni bentuk dia ceplak ni, dan ini ialah prisma segi tiga. Boleh? Okey kan? Aktiviti 1. Okey, kita tengok aktiviti 2. Okey, sambungkan garis-garis, garis putus-putus, tuliskan nama. Okey, kita sambung. Sambung. Ambil pensel, sambung. Kemudian kita dapatlah ini ialah prisma segi 3. Mudah kan? Okey, sambung. Sambung. Yang ni kita dapat prisma segi 4. Okey, yang ni kita sambung. Kita dapat prisma segi 4. Okey, boleh? Mudah kan? Okey, seterusnya. Okey, kita tengok aktiviti 2. Okey, aktiviti 2, isikan petak kosong gunakan perkataan yang diberi. Okey, dia dah beri perkataan kepada kita. Ada bucu, ada tepi, tapak dan permukaan rata. Jadi sudah tengok nota sebelum ni, jadi kita kita tulis balik. Okey, ini ialah apa ni? Ini ialah ini ialah bucu. Ini ialah permukaan rata. Dan di bawah ni, ini ialah tapak dia. Okey, kan? Okey, sama juga untuk prisma segitiga. Ini ialah bucu. Ini ialah permukaan rata. Ini ialah
Okey, kita tengok yang C. Okey, yang C segi 4 tepat. Okey, dia tunjuk. Okey, ini ialah 7. Ini ialah B. Ini ialah permukaan mata dan yang terakhir ini ialah boleh. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2. Ha, kamu boleh rujuk juga buku teks. Okey. Lengkapkan jadual. Okey. Bentuk tapak. Bentuk tapak ni ialah segi 4. Sama. Ini tapak dia ialah segi 3. Yang ni ialah segi 4 tepat. Okey, bilangan bucu. Bilangan bucu ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kan? Okey, yang ni dia ada 1, 2, 3, 4. Okey, tu garis-garis bagi nampak ha? Yang ni pun cikgu garis bagi nampak. Okey, dia ada 6. Ini pun dia ada. Okey. Ya, boleh rujuk buku kan. Kalau tak faham, boleh tengok buku teks. Ha, dalam buku teks pun ada sebenarnya. Okey. Kemudian permukaan rata. Okey, muka rata dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, dia ada 6 permukaan rata. Okey, untuk segi 3 dia ada berapa permukaan rata? 1, 2, 3, 4. Berapa? 5. Dia ada 5. Okey, yang ni dia sama dia ada 6. Okey, bilangan tepi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, dia ada 12 eh. 12 kamu kira. Okey. Kemudian untuk segi 3 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, dia ada 9 eh. Kemudian segi 4 tepat dia sama dengan segi 4, dia ada 12. Ok, boleh kan? Ok. Ok. Okey, seterusnya aktiviti 3. Okey, boleh buka buku aktiviti muka surat 131 dulu. Okey, 131 ialah aktiviti 3. Warnakan biru untuk prisma, warnakan merah untuk bukan prisma. Okey, kamu dah ingat, kamu dah tengok, kamu dah belajar apakah ciri-ciri prisma? Apakah ciri-ciri bukan prisma? Okey. Kita warnakan biru untuk biru. Cari biru tak ada ni ada biru. Okey. Ha, kamu cari lah warna biru. Biru untuk prisma. Yang mana prisma sini? Ha, prisma kita ada 3 saja. Jadi warna biru. Biru, biru. Ha, warnalah cantik-cantik eh. Cikgu nak warna cantik-cantik.
Dan ini pun prisma biru. Kemudian merah untuk bukan prisma. Mana merah itu? Ini kan. Cari warna. Cantik-cantik eh. Cikgu tunjuk ni saja. Okey, kemudian tulis nama prisma dan bukan prisma. Jadi, kita tulislah. Okey, jadi bentuk prisma kita ada tiga sahaja. Okey, tiga sahaja iaitu prisma segi empat sama. Okey, prisma segi empat empat segi empat empat dan prisma jadi segi. Okey, yang bukan prisma di sini. Okey, yang ni ni ialah bentuk piramid. Piramid. Bentuk piramid ni bentuk kon. Kon. Okey, kemudian ni bentuk silinder. Okey, bentuk silinder. Okey. Nah, cikgu rasa tu saja untuk perbincangan untuk topik kenal prisma dan bukan prisma. Okey, semoga kita berjumpa lagi dengan topik-topik yang lain. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.